Hi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Annyeonghaseyo, Najah입니다. Welcome back to my channel. Okay, dalam video kali ini Najah akan berkongsi dengan semua tentang perkataan suka dalam bahasa Korea. Tanpa melengahkan masa lagi, kaja. Suka dalam bahasa Korea berasal daripada perkataan jwahada. Jwahada. So jwahada ni kalau awak tengok ejaan dia J-U. Kadang-kadang awak akan dengar bunyi dia macam J-U. So awak mungkin akan buat kesilapan eja J-U. Tapi take note, dia sebenarnya J-O. Jwahada. Bila awak suka sesuatu, suka seseorang, tu ialah perbuatan. So, kata kerja. Awak hanya perlu conjugate hada ni sahaja. Awak conjugate hada ni sama macam awak conjugate hada yang buat dalam bahasa Korea. Siapa yang tak tahu lagi boleh tengok video yang kat atas ni. Sebab dalam video kali ni Najah takkan go in detail dah cara nak conjugate hada ni. Sebab kita dah discuss sebelum ni. Alright, so kita nak save time. Okay, Najah akan just sebut product conjugation untuk jwahada ni. Untuk present tense, dalam situasi yang formal, awak nak tanya jwahabnika? Bila awak nak jawab jwahabnita. Dalam situasi yang tak formal, tak rasmi, tapi awak nak polite, jwahaeyo? Tanya. Ne, jwahaeyo. Jawab. Okay, kalau bamal, bila awak buang yo, dia akan jadi bamal. Bamal ni awak hanya boleh gunakan dengan kawan-kawan sahaja. Jwahae? Jwahae? Oh, jwahae. Kadang-kadang walaupun orang tu muda pada awak, tapi awak baru kenal kan. So awak takkan macam terus jwahae. Awak masih akan keep the politeness. Bila dah close, baru guna bamal. Macam tu lah. Untuk situasi yang past tense, awak akan tengok daripada bentuk asas jwahetta. Jwahetta. Jwahetta ni maksud je, awak dululah pernah suka. Suka yang past tense. You used to like that thing, that person. Okay, maksudnya sekarang ni dah tak suka dah. Jwahetta. Situasi yang formal, awak nak bertanya, jwahetsumnika? Jawab, jwahetsumnita. Okay, kalau situasi yang tidak formal, polite. Jwahetsoyo? Ne, jwahetsoyo. Awak dulu suka ke? Hesoyo, jwahetsoyo. Dulu pernah lah suka. Macam tu. Kalau bamal, jwahetso? Oh, jwahetso. Okay, siapa yang ikut Najah daripada awal, by now korang patut dah nampak flow. Okay, sekarang kita akan tengok struktur ayat. Macam mana awak nak bina ayat menggunakan jwahada dan dia punya semua hasil product conjugation dia. Jwahada ialah satu kata kerja. Suka. Suka apa? Okay, suka apa? Apa tu ialah objek. Tak kisahlah objek tu orang ke, benda ke. Bila awak suka sesuatu tu, sesuatu tu kita tengok dia sebagai objek. Contohlah awak nak cakap awak suka buku. Cek. Okay. Benda yang awak suka tu ialah buku. Cek. Okay. Cek jwahada. Okay. Dekat antara buku dengan ni, awak kena ada objek partikel. Sebab objek partikel ni akan bagi tahu awak dalam ayat ni, apa yang awak suka? Apa? 뭐를 좋아해요? 책을 좋아해요. 책을 좋아해요. 책을 좋아합니다. 책을 좋아합니까? 네, 책을 좋아해요. 네, 책을 좋아합니다. Orang bila dalam ayat satu ayat tu, dia tengok awak ada kata kerja, dia nak tahu apa yang awak berkaitan dengan kata kerja tu, dia akan cari E dengan dia. Okay, kalau orang, sama juga konsep dia. Katalah awak ada Sarah. Siapa yang awak suka? Sarah yang awak suka. So, dalam ayat ni, suka Sarah. Sarah menjadi objek kepada kata kerja suka awak tu. So, Sarah를 좋아해요. Saya suka Sarah. Kalau awak nak tanya, siapa yang awak suka? Siapa ialah 누구? 누구. 누구를 좋아해요? Awak nak tanya objek mana yang awak suka? 누구를 좋아해요? Sarah를 좋아해요. Okay? Kenapa tak boleh guna I dengan ka? Kalau awak cakap Sarah가 좋아해요, ayat ni akan membawa maksud Sarah yang suka. So, suka apa tu tak tahu. Dalam conversation ni, bila awak cakap Sarah가 좋아해요, dia macam Sarah yang suka benda tu. Tapi benda tu apa? So, bila awak nak masukkan satu objek, awak nak cakap Sarah ni suka benda apa ni, awak kena ada re dengan ir tu untuk nak bagi tahu pendengar awak yang Sarah가 뭐를 좋아해요? Apa yang dia suka?
Okay, so awak boleh jawab, saya ranen cegel coa heo. Sebab nen ni topik partikel, awak nak buat statement. Ditanya, saya ni suka apa? So awak nak buat statement, saya suka buku. Saya ranen cegel coa heo. Okay, untuk ayat yang saya ga cegel coa heo, boleh juga. Okay, ayat ni cuma maksud dia awak meng-highlightkan Sarah. So, awak macam nak cakap, Sarah ni yang suka buku. Sebelum tu mungkin ada orang tanya, Duga cegel chua heo, siapa yang suka buku? So, awak nak jawab, Sarah ni. So, Sarah ga cegel chua heo. Alright? Alright, so make your own sentences and practice. Buat ayat awak dan practice. Okay, apa lagi ya? Tak sama dengan chua yo. Okay, chua heo tak sama dengan chua yo. Kalau awak tak tengok lagi chua yo, awak boleh tengok kat video ni. Chua yo ialah adjective. Awak describe sesuatu tu. Contoh kan, kalau awak cakap Sarah ga chua yo. Sarah ga chua yo tu tak membawa maksud saya suka Sarah. Dia nak cakap Sarah ni great. Sarah is good. Sarah bagus. Sarah baik. Sarah hebat lah. Sarah ga chua yo. Sarah okay. Macam kalau Sarah okey, macam tu lah ayat tu. Tapi kalau awak nak guna, nak cakap kata kerja chua heo, liking Sarah. Sarah re chua heo. Hanguk drama re chua heo. 저는 한국어를 좋아해요. Okay, lagi apa lagi? Awak cari benda, find your own words and then cakap awak suka benda tu. 엄마를 좋아해요. 아빠를 좋아해요. 가족을 좋아해요. So, contohnya macam scene dalam drama ni. 좋아합니다. 서달미 씨를 좋아해요. Kalau korang dengar betul-betul, korang dah boleh faham dah ayat ni. Betul tak? Okay. Mungkin korang dah memang faham 좋아해요 tu maksud apa kan? Cumanya, nampak tak dia punya struktur ayat itu? Alright. Next. Okay, sekarang ni kita akan tengok satu term ni. 좋아한다. 좋아한다 ni maksud dia macam dia suka benda tu. Macam currently tengah suka. Currently tengah suka benda tu. 좋아한다. Okay. Kalau awak tambah go kat belakang. 좋아한다 go. Bila go tu duduk dekat akhir ayat. Okay, ni bukan situasi yang formal ya. Okay, ni situasi yang casual. 좋아한다 go. Maksud dia, I said I like you. I said I like something. Contohnya kalau check. 책을 좋아한다 go. I said I like books. Saya kata saya suka buku kan? Macam tu. Bila awak guna handaku ni, okay, katalah kawan awak tanya awak, apa yang awak suka? Bora chua he? Bora chua he? Lepas tu awak cakap dekat dia, cegel chua he? Saya suka buku. Lepas tu dia macam, bora chua he? Lepas tu awak macam, aku kata aku suka buku. Cegel chua handaku. Cegel chua handaku. Maksudnya, I said I like book. Macam tu. Alamak, 5 minit lagi. Apa lagi? Kejap eh. Okay. Tak suka. Tak suka, awak macam biasa, tambah je an dekat depan. An 좋아하다. An 좋아해요. An 좋아합니다. An 좋아합니까? An 좋아해요. Buat ayat awak sendiri. So, okay, kalau awak tanya orang tu kan, 책을 좋아해요? Awak suka buku tak? 아니요. 책을 안 좋아해요. 한국어를 좋아해요? 한국어를 좋아해요? 아니요, 한국어를 안 좋아해요. 저는 일본어를 좋아해요. 아무튼 또, make your own sentences. Okay, so, 수크 좋아해요, 딱 수크 안 좋아해요. Okay, 스베나니 dia ada banyak cara untuk awak nak cakap 딱 수크 좋아하지 않아. 그리고 싫어, 싫어 boleh dengar tak dalam drama? 싫어, 딱 싫어. 싫어 tu maksudnya 딱 수크 juga. Yang tu kita akan tengok dalam episod kata kerja yang akan datang. Okay, nanti kita akan tengoklah Shiro ni daripada mana, macam mana nak conjugate dan ayat-ayat yang berkaitan. So, Najah rasa sampai sini sahaja perkongsian Najah hari ini. Thank you for watching this video. If you want more videos from me, you can subscribe to this channel. 감사합니다. 안녕히 계세요.